negara yang mengeluarkan beras 30 kali ganda lebih besar daripada kita yang rakyat dia hanya lebih kurang 1 kali ganda 1,5 kali ganda besar daripada kita beras dia 30 kali ganda daripada kita kita keluar 1.7 juta tan metrik setahun dia keluarkan 32 juta tan metrik setahun kita ada 33 juta penduduk dia ada 75 juta penduduk dia naik 20% beras kita masih meminta katalah kita nak minta subsidi ini dikekalkan jadi saya bagi tahu saudara consumer behavior daya pengguna kita ni dipandu oleh apa? Logik mengatakan negara pengeksport beras pun rakyat dia kena naikkan harga. Berlari mereka hari ini. Kita masih lagi berbuas setakat beras yang telah pun disalah packing. Kita terasa tertipu kerana kemungkinan besar beras SSI yang disubsidi oleh kerajaan di packing kepada SSI, SS, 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 SST kerajaan yang disubsidi kerajaan diberi kepada beras SSI, iaitu beras import yang kita kena bayar harga mahal. Kemungkinan ada penipuan. Kita baru sampai level tu. Bagi sebuah negara yang membeli beras kepada sebuah negara yang lain. Negara yang membeli beras ni masih tenang-tenang aja. Negara yang mengeluarkan beras sedang ada panic button. Rakyat keluar membeli kerana harga berasnya melambung 20%. Jadi bila saya cerita dengan tuan-tuan untuk pergi kepada SST. Masalah yang paling utama adalah knowledge kita tentang ekonomi sangat rendah. Jadi kerajaan nak buat keputusan apa pun akan jadi susah. Saya tak sokong mana-mana pihak. Kalau kerajaan umum beras perlu kita rilis subsidi. kita terpaksa naikkan sekurang-kurangnya kalau mengikut cadangan yang munasabah mereka minta 25 sen bagi 1 kilo. Berarti kampit yang jual 10 kilo akan naik RM2.5 daripada RM26 dia jadi RM28.5. Karena data yang dikeluarkan oleh Datuk Maidin Datuk Seri Maidin uh, pemilik pemborong dia kata dulu beras datang pada yang tuan-tuan beli RM26 tu dulu datang pada mereka dengan harga RM25.30 atau RM25.40 jadi mereka ada margin lah RM60 RM60 tu bagus lah untuk space dia tu dia untung beras 60 RM60 sen, sen. sekarang datang pada mereka margin tinggal RM20 sebab dah datang dengan harga RM25.80 beras SST ni sebab tu skandal beras ni jadi Kerana kita nak mempertahankan harga RM26 Maka penjenayah beras Tak boleh bertahan Mereka menjenayahkan beras Mereka tak boleh bertahan dengan margin yang kecil Kerana kerajaan nak mengekalkan dasar Takut nanti kalau naik subsidi rakyat marah Maka orang yang meniaga ni Terpaksa memusing Dengan menukar kampik beras Pergi pada ke dalam aliran Super standard Super standard Apa ni import yang membolehkan dia melambung pada harga tanpa dikawal. Setakat ni RM32. Average malam tu 70 lebih orang. Bagi tahu tuan-tuan membeli pada harga RM32. Jadi macam saya kata tadi, nak pergi ke SST, nak tampal kita punya apa ni subsidi, yang pertama apakah rakyat faham? Dan kemudian berapa orang yang akan berada di bawah pengaruh pengetahuan mengenai ekonomi global? dengan berapa orang yang ada dalam pengetahuan political impasse macam ni, saudara-saudara ya, tengok, view politik 400 ribu, 500 ribu paling lekeh paling lekeh view politik, boleh capai 600 ribu, saya tengok semua view politik sama ada saudara pergi ke page-page mana saya tak mau sebut, nanti merajuk kawan-kawan saya view yang saya punya video 10 ribu, 12 ribu dah besar 14 ribu dah dikira rekod bagi konten-konten yang saya sebut opitorial Daripada jumlah tu tersebut tuan-tuan, berapa orang yang akan sedar yang saya sebut? Thailand berlaku begini. Consumer behavior kena berubah. Kita tak boleh melihat semua benda ni tentang PN dan PH. Dia ada pemain besar yang sedang, bukan pemain, ini adalah apa yang dipanggil struktur perubahan. Jajaran baru ekonomi dunia kesan daripada COVID, kesan perang Rusia dan juga Ukraine dan kesan per, kesan apa ni, perubahan apa alam sekitar. Jadi kalau kita ambil 3%, Apakah negara ini digoyangkan lagi oleh politik? Esok bila umum, naik 3% GST. Orang tengah marah tentang beberapa perkara. Seseorang yang, sekumpulan orang yang punya niat niat tak bagus, boleh menyebabkan orang berlarak di jalan raya dengan memprotes kenaikan, dengan memprotes GST. Dan sekarang pula bila buat GST, benda yang tak popular dan boleh menyebabkan rakyat meledak kemarahan di tengah susah. Dia masih tak berbaloi Sebab kutipan dia tak akan capai 42 bilion Kerana kita tak boleh lancarkan GST 6% sekarang Untuk capai angka 44 bilion Yang kita capai sebelum GST dihapuskan Kalau kita kata kita kutip 3% Logiknya kita capai 22 bilion Tidak kerana ekonomi waktu 44 bilion tu Lebih jauh lebih baik pada ekonomi sekarang Kita belum kena COVID semua Ini data yang kita ambil 2018 tu Sebelum kita kena COVID okay, Sebelum tukar kerajaan uh, baru Kemudian kalau kita buat sekarang 3%, kita dapat 7 hingga 8 bilion je. Itu unjuran yang saya lihat 22, 50% tak mungkin daripada tahun sehat. Kita mungkin dapat kurang. Masalahnya besar iaitu unpopular dan kemarahan rakyat dapat pula pun tak cukup untuk menampung subsidi. Karena subsidi sekarang ni dah 80 bilion. Kalau kita dapat collect 22 bilion, tak apalah ambil logik 22 bilion. Dia hanya cover 25% daripada total subsidi yang kerajaan nak keluarkan. Masih ada beban 75%. Beban 75% subsidi 80 bilion tu kita ukur pada sekarang. Tahun sekarang, tahun depan akan meningkat sebab harga beras akan melambung akan melambung kerana El Nino tidak hanya menyerang pada Jun tahun 2026, uh, 2023. Dia ada bawa lagi sampai Disember. Dia akan bawa lagi pada tahun depan. Berarti harga makanan akan menjadi melambung dan melambung. Oleh kerana kita berada dalam kerajaan uh, rakyat tak faham dan semua benda boleh dipolitikkan. Saya fikir kata kerajaan sekarang pun berada dalam keadaan sangat sukar nak melaksanakan 3% kerana isu ni boleh dipolitikkan. GST boleh menjadikan sesuatu yang kerajaan cuba kawal iaitu letupan kemarahan kerana rakyat ni dah marah banyak di atas sentimen Melayunya. Rakyat dah marah banyak di kalangan sentimen Islam, rakyat dah marah banyak dan kita menjadi negara yang pecah belah dan kemudian kita menjadi sangat political driven. Jadi keputusan-keputusan yang boleh membakar lagi api politik Akan menyebabkan kita menjadi negara yang sangat lemah Dalam pelaksanaan keputusan-keputusan ekonomi Kerana keputusan ekonomi tak akan dilihat lagi sebagai Objektif ekonomi Dia akan dipindah dan disubjektifkan sebagai political driven Personal saya setuju 3% Bagi membolehkan kerajaan dapat juga kutipan uh, Apa ni, subsidi Dan kedua dia boleh mengawal Ekonomi hitam, orang yang lari cukai apa semua ni boleh dikawal Dan yang kedua dia boleh mengurangkan topangan Topangan ni kita hari-hari meruntut uh, Petronas Sekarang Petronas berada dalam keadaan sehat 93 dolar ha, Minyak dah naik 93 dolar Yang saya kata sebelum hujung tahun ni kemungkinan minyak boleh capai 100 dolar ha, Hari tu dia jatuh sekejap 73 dolar, minyak jatuh 73 dolar tuan-tuan saya boleh duk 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 laju contoh saya, saya kata apa yang sedang saya alami bila saya tengok minyak jatuh 73 dolar saya pun tak faham tapi saya rasa saya ada bimbang yang pelik tentang negara ni bila tahun dia lepas 86 tuan-tuan saya rasa sangat lega dan hari ni minyak capai 93 tapi dengan kalau minyak capai 100 dolar pun dan Pertonas mencapai lebih untung. Bilion yang dicapai oleh Pertonas lebih untung tak mungkinlah tahun 2022 kita sedut duit Petronas 30 bilion tahun 2023 untuk biaya tahun ni kerajaan ambil 50 bilion jadi Petronas tak boleh menjadi lembu yang kurus dia untung duit dia nak labur dalam perniagaan baru tak boleh asyik kena bagi ke dalam pelaburan yang habis dipanggil pelaburan hangus bagi lah keuntungan dia pulang kerajaan subsidikan lagi bagi pada kerajaan kerajaan subsidikan lagi jadi jawapan saya kepada 5 tahun akan datang tajuk mana ni, yang jawapan saya kepada apa yang tuan tanya, adalah sukar kerana kita berada dalam keadaan, semua benda kita berfikir politik, sedangkan kita sekarang berada, semua benda harus kita fikirkan dalam logik ekonomi saya nak berehat, sambil tu saya buat vote Nua, tuan tengok je, Nua, eh. apakah penjelasan saya ni, membantu saudara faham, maksudnya, kalau saudara rasa, tak bantu pun ha, saudara tulis tak, saya takkan kik kalau saudara kata membantu, sebut iya. Sebut iya, saya nak faham dulu je. Nanti admin akan bagi tahu saya supaya saya tak terlajak dan berbuah syok sendiri. Sebab saya dengan tuan-tuan adalah maya. Saya tak boleh anggap, saya tak tahu dekat komen tu apa berlaku. Sebab saya seorang tak akan baca komen. Cuma admin akan queue. Kalau ada benda-benda yang naik, admin akan bagi tahu naik. Kalau ada benda yang drop, admin akan bagi tahu drop. Setakat ni kita ada berapa ratus orang admin? 900 orang berarti kita naik. Tolong jawab sekejap bagi saya teguk uh, secawan air. Ah siapa yang rasa penjelasan yang saudara masuk yang saya bagi ni sangat membantu kata ya. Kalau saudara rasa tak membantu atau tak faham, jawab tak Sebab Saya boleh tukar kat nanti lepas live saya meeting lagi dengan admin saya boleh tukar cara pendekatan sebab ini benda baru. Sebab saya bagi tahu tuan-tuan dalam sebuah hard talk BBC bila mereka bawa ahli ekonomi dan consumer behavior, England gagal, London United Kingdom gagal laksana benda ni. Ah ha, di United Kingdom kerajaan tak boleh mengubah apa yang apa ni ahli ekonomi mengatakan kerajaan tak akan mampu ubah kefahaman rakyat di England tentang keperluan hidup yang asas bila susah kerana gaya hidup dan keperluan hidup dah bercampur hingga orang kata tak ada beza dia masak sendiri dengan beli dekat food grab